Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Baiklah, berjumpa lagi kita di tahun baru 2022 dan tahniah awak dah tingkatan 5 sekarang, okey? Dah bukan zaman ataupun masa nak main-main lagi. Cikgu pun tak nak main-main lagi, eh. Kita masa pun mencemburui kita. Kita pun kena gunakan masa sebaik mungkin. Jadi untuk tingkatan 5 ni, cikgu akan bagi tahu kita akan belajar cepatlah sikit sebab kita nak spend masa untuk kerja khusus. Kerja khusus banyak lagi kita tak buat. Awak punya folio pun belum siap. Lagi awak nak kena lukis dekat komputer. Lagi awak kena buat dia punya projek. Dan kena belajar apa dalam kandungan reka cipta tingkatan 5. Okey, jadi cikgu akan tunjukkan dulu silibus tingkatan 5. Okey. Okey, tengok eh. Ini adalah buku teks awak. Untuk siapa yang belum dapat buku teks, tak apa, cikgu akan bagi buku teks PDF yang awak boleh tengok dan boleh buat. 2 minggu ni awak guna buku teks yang PDF tu, yang boleh view kat telefon tu untuk buat nota. So cikgu memperkenalkan, ini ialah buku teks reka cipta tingkatan 5. Okay, kita tengok penulis dia siapa ni. Dr. Jamil dengan Azra bin Osman. Siapa ingat Azra? Azra ni kan cikgu Azra yang kita minta dia terangkan teknik nak melakar pada tahun lepas. Nah, tengok dia rupanya orang yang membuat buku teks ini. Tengok ni, lukisan-lukisan, lakaran-lakaran yang ada ni kebanyakannya cikgu Azra yang lukis. Okey. Seterusnya kita tengok kandungan eh. Dan tingkatan 5 ni bab 1 awak akan belajar lukisan terbantu komputer LTK. Maksud dia awak akan melukis produk yang awak design dekat kertas itu dalam komputer. Macam ni awak akan lukis. Jadi kita akan buat menggunakan komputer di sekolah dan awak boleh sambung di rumah. Dan benda ni perlukan masa, sebab tu cikgu nak cepatkan mana topik yang kita boleh cepat supaya yang lebih tu awak boleh buat lukisan ni lah, masa yang banyak untuk lukisan terbantu komputer. Okey, seterusnya bab 2 awak akan belajar tentang bahan dan peralatan mesin pembinaan produk. Okey, contoh ni bila kita dah nak buat kita punya model nanti, kita punya projek, artifak tu, kita kena tahu peralatan-peralatan yang kita kena guna, pemotong, apa, bergaji ke, hot glue gun ke, itu alat. Bahan pula yang macam ni, benda-benda yang akan habis, spray ke, cat ke, okay. Itu bab 2. Okay. Bab 3 awak akan belajar sistem. Sistem akan ada beberapa lah sistem kan. So contohnya sistem mekanikal, elektrikal dan beberapa lagi lah. Sebab apa? Sistem ni lah yang akan awak guna untuk masukkan dalam awak punya rekaan supaya ianya nampak lebih canggih dan inovatif. Kalau kita tak letak sistem, just benda tu macam tu je, dia tidaklah kata hebat sangat, tidaklah terlalu inovatif lah. Okay. Bab 4, awak akan belajar pembinaan dan pengujian model berfungsi dan prototipe. Kita akan tahu atau tengok macam mana cara untuk kita uji kita punya model yang artifak yang awak buat tu dalam bentuk kecil tu, nak test dia macam mana dia punya binaan dia, kukuh ke tak ke, ketahanan dia. Itu bab 4. Bab 5, okey, bab 5 ialah penjenamaan produk. Penjenamaan produk ni bila kita dah buat produk, kita kena ada brand lah, jenama, supaya ianya senang dikenal,
senang untuk dipromosikan, senang untuk dipasarkan. So topik ini agak ringan, jadi sebab tu cikgu ingat nak cikgu akan mulakan kita punya pembelajaran tingkatan 5 dengan topik yang senang dulu. Memandangkan kita pun PDPR, cikgu ambil yang senang dulu. So, bab 6 kita akan tengok pemasaran produk, di mana macam mana produk tu nak dipasarkan. Dekat mana, contoh kalau tengok gambar ni, secara flyers, iklan, buka booth, join mana-mana, carnival, itu pemasaran. Lagi yang ke-7, bab 7, harta intelek. Harta intelek maksudnya apabila kita dah mereka sesuatu rekaan, kita kena daftar kita punya rekaan supaya ianya tidak ditiru, tidak diciplak dan tidak dijual oleh syarikat lain ataupun individu lain. Jadi nama benda ni harta intelek. Intelek kan pemikiran, minda. Harta awak lah kira, harta idea. Idea tu mah, idea tu apa? Mahal. Kena didaftarkan. Okay, last kali awak akan buat pendokumentasian. Pendokumentasian tu sebenarnya, nampak tak ni? Ianya lakaran yang telah diwarnakan. Maksudnya awak sempurnakan awak punya folio tu yang daripada awal sampai ke produk akhir, siap dia punya warna-warna yang cantik lah. Okay, jadi kalau awak nampak kat sini ya, tingkatan 5 ni satu je yang susah, iaitu untuk lukisan yang pertama yang kita kena lukis menggunakan komputer. Yang lain tu boleh belajar lah. Jadi untuk hari ini cikgu akan cover kelas yang hari Isnin, hari tu. Sebab cikgu terlibat dengan orientasi. Jadi hari ini kira cover 2 hari punya pembelajaran. So hari Isnin hari tu sepatutnya pengenalan lah. Okay, so cikgu just buat pengenalan macam biasalah. Okay, jadi untuk hari ni punya betul-betul kita akan belajar topik yang cikgu cakap tadi, iaitu penjenamaan produk. Kita belajar yang ni eh. Sebab awak pun dekat rumah PDPR, benda ni pun simple, tak payah, dia tak susah sangat. So kita belajar yang ni hari ni. So nanti kalau kat buku teks, buka muka surat 124. Okay. Iaitu bab 5, penjenamaan produk. Okay. Bila kita pergi pasar raya, awak tengok gambar. Contoh ni beras kan, beras tempatan. Nah ni, banyak jenis beras dan banyak jenama. Okay. Dan cikgu percaya dekat rumah mesti mak awak biasa beli beras yang dia biasa beli. Dia tak tukar-tukar. Kalau orang tu suka, contoh ini cik apa ni? Kalau yang hijau ni cik rambutan kan? Sebab tu penting tu jenama, sebab orang akan ingat kalau cak rambutan ni sedap, orang akan beli. Tengok dia punya packaging. Dia ada gambar rambutan, dia punya warna hijau, jadi dia punya packaging tu menarik. Okey. Okey, inilah contoh jenama beras. Okey, seterusnya. Okey, yang pertama 5.1 kita tengok, iaitu klasifikasi produk. Okey, maksud dia apa? Jenis, kategori. Okey, produk ni dia ialah barang perkhidmatan kan? Maksudnya produk ni bukan saja benda, barang yang kita pegang, tapi servis tu, perkhidmatan pun kita kira produk. Contoh orang pos, postman semua tu lah, JDT pula, apa JNT, DHL, itu pun kita panggil produk, cuma ianya perkhidmatan sebab dia menggunakan servis. Contoh gunting rambut kan. Jadi produk ni, barang dengan perkhidmatan ni kita hasilkan untuk memenuhi keperluan pengguna. Okay.
Dan produk kalau awak nak tahu, ia dibahagikan kepada dua. Yang pertama, produk industri. Yang kedua, produk pengguna. Kalau produk industri, benda-benda yang dihasilkan untuk yang apa tu, industri, kilang, untuk benda-benda yang besar, contoh mesin-mesin, apa tu, conveyor, macam apa, pelant, apa tu, ialah untuk bergerak, kilang untuk gerakkan produk, itu industri. Kalau produk kedua ni, produk pengguna ni, biasanya ada dua lah. Produk pengguna, kita ada dua. Satu, perkhidmatan yang cikgu cakap tadi, iaitu servis lah, perhantaran ke kenderaan awam. Yang kedua ialah barangan. Apa, awak boleh cakap juga, barangan first, perkhidmatan second, boleh juga. Jadi kalau barangan orang jual kat kedai. So produk ada dua kategori, satu industri, satu pengguna. Boleh? Okay, cikgu teruskan lagi. Okay, produk pengguna. Okay, produk pengguna ni ialah barang dan perkhidmatan khusus untuk kegunaan pengguna. Dan namanya pengguna, pengguna tu siapa? Awak. Produk pengguna awak, iaitu pertama, barangan keperluan asas. Apa? Rumah, pakaian, makanan. Rumah pula, tempat tinggal. Ha. Barangan istimewa, barangan beli belah. Okey, itu produk pengguna. Okey, seterusnya kita lihat. Produk pengguna dari segi kategori yang tadi, cuma ini lebih detail lah. Okey, contoh. Yang pertama, barangan keperluan asas. Lah, dah tertulis kat sini, cikgu explain kat awak, tak apa. Barangan yang dibeli biasanya tanpa perlu apa-apa pertimbangan. Sebabnya memang kita sangat perlu. Ada orang nak fikir nak beli makanan lapar, tak payahlah beli, tak apalah ke bulu, tak ada. Makanan orang memang akan beli. Cuma nak beli yang mahal ke yang murah. So benda-benda keperluan asas, pakaian, semua orang beli, tak payah timbang sangatlah sebab memang perlu. Contohnya beras, susu, gula, ubat gigi, sabun, takkan tak ada, tak gosok gigi pergi sekolah. Ha, benda-benda macam ni kan memang basic. Then orang akan beli tanpa nak perlu di fikirlah harga ke apa kan. Kos dia biasanya murah sebab orang beli selalu. Kekerapan dia selalu kerap. Secara mana pengagihan dia, kedai runcit, kalau beli kat personal shopper, nak kirim ke orang ke, usaha membeli minimum. Maknanya tak susah sangat nak beli, kat mana-mana pun senang didapati. Okay, so kalau yang kedua, kategori barang beli belah, yang ni, barang yang dibeli berasaskan perbandingan dari kesesuaian kualiti dan harga dan gaya. Ini tengok kepada pakaian, beg, kasut, perabot. Maknanya orang kasut tengok nak brand apa, nak kualiti. Ini barang beli belah. Okay. Mampu milik berkala, beli sekali-sekala je, tak beli setiap hari kasut ni, sebulan, tiga bulan, pakaian pun sama. Okay. Saluran tertentu biasanya kat shop pasar raya, lepas tu kat apa, online, dan usaha membeli sederhana, tak susah sangat. Okay, barangan istimewa pula seperti apa? Ada ciri-ciri unik yang berjenama, contohnya motor, komputer, laptop, printer, benda yang orang kata mahal tapi boleh beli, tapi tak beli selalulah memang. Ini sekali je, ada satu je cukup. So benda-benda macam ni dia istimewa lah sebab dianya mahal lah. So macam laptop kan orang beli 5 tahun sekali lah. Okay. Biasanya dia memang mahal, kita jarang membeli dia, ia terhad. Tengok stok, ya, usaha membeli maksimum. Maksudnya kena ada modal yang besar lah semua kan. Okay, next.
Next, kita tengok produk industri. Okay, tadi kan cikgu cakap dua produk ni. Satu apa? Satu pengguna, satu industri. Okay, inilah yang industri. Okay, kalau kata produk industri ni, ianya yang pertamanya bahan mentah. Bahan mentah ni benda-benda yang bahan mentah yang pure. Contoh, tayar dibuat dari apa? Getah. Getah tu lah bahan mentah tu. Tayar tu dah kira produk, bahan mentahnya getah. Getah yang orang apa kat kebun tu, panggil apa tu ni? Latex. Okey, lagi. Itu contoh. Okey, lagi bahan komponen. Bahan komponen tu benda dah diproses lah, dibuat bentuk-bentuknya untuk digunakan di kereta, kenderaan ke, motor ke. Lagi, bekalan. Bekalan apa? Bekalan, tengoklah, supply untuk apa-apa, makanan ke, keperluan lain ke. Okey, yang keempat, pemasangan. Ini macam orang buat kilang kereta, dia akan ada kilang dia pasang je. Benda-benda datang import then dia just pasang kat Malaysia. Okey, yang kelima, peralatan aksesori. Jadi ini ialah contoh produk industri. Okey, ada lima kategori dia. Okey, next kita tengok perincian dia. Okey, so kalau cakap tadi tentang pemasangan yang cakap tak pasang ni, harta modal yang boleh dibelanjakan dikurangkan dan ada nilai susut nilai. Kalau dah lama, ia juga bukan produk akhir. Benda yang harta modal yang dibelanjakan. Maknanya dia modal yang dibelanjakan. Maksudnya dia beli dan dia pasang. Okay, contoh mesin di kilang. Mesin kat kilang-kilang tu mahal kan? Then dia beli dulu mesin tu, then dia guna. Okay, jadi harganya tinggi, mahal. Cost per unit. Dari segi frekuensi dia, jaranglah orang beli sekali je. Keputusan pembeli lebih pertimbangan. Okay, next. Peralatan aksesori ni apa? Yang mempunyai jangka hayat yang pendek dan juga produk, bukan produk akhir. Aksesori kan untuk macam makeup-makeup je, tambah-tambah cantik kan. Contoh kereta, aksesori apa? Apa, lampu cantik, dia punya belakang tu ada lawa kan. Itulah aksesori. Dia punya skirting kereta ada nak modified, itu aksesori, banyak aksesori. Rumah pun ada aksesorinya, nak bagi cantik dekat tingkap, letak apa, zebra line ke apa ke. So lagi contoh yang ada ni, kamera pada telefon bimbit, itu untuk gadget-gadget yang elektronik, aksesori kita panggil. Okay, kos seunit sederhana. Dia tak kerap dan kita akan membuat pertimbangan lah bila nak beli dia. Next, bahan mentah, bahan yang diproses mengikut keperluan seperti untuk keselamatan, kemudahan, ekonomi. Okey. Contohnya minyak, kelapa sawit, kayu balak dan getah. Kan cikgu cakap tadi, getah. Bahan mentah lah ni. Benda-benda yang daripada original punya sumber alam. Okay. Bergantung pada kualiti, biasanya harga tinggi. Dianya kerap kita guna, bahan mentah memang kita guna. Minyak kan, memang orang guna setiap hari untuk masak. Pertimbangan kita ada tapi taklah lama. Kita timbang, maknanya benda tu keperluan, kita beli juga. Okay, lagi bahan komponen. Barang komponen ni barang yang siap atau hampir siap. Memerlukan pemasangan atau proses yang minor sikit ya. Contohnya motor, bateri, wire, tekstil. Tekstil tu kain. Bukan baju tau. Bukan baju, dia macam fabric lagi. Motor ni pula dia macam motor lah. Bukan siap lagi motorcycle ke kereta, belum. Dia just motor. Motor tu kan? Motor lah benda untuk memusingkan sesuatu jentera. Tu motor lah nama dia. Okay. So ianya sederhana harganya. Ianya selalu juga orang beli sebab nak pasang. Memerlukan kemahiran kejuruteraan.
Okay, next. Bekalan barangan bukan produk tapi diguna dalam perbuatan. Contohnya, pembaikan mentol, nut, screw, grease. Lebih kepada benda-benda yang kita guna untuk pasang. Skru-skru semualah. Itu bekalan lah. Okay, so kos unit rendah selalu kita guna. Okay, jadi ini ialah penerangan untuk produk industri. Okay, next kita pergi jenama produk. Okay, jenama ni, brand ni, orang panggil brand ni, ialah nama, terma, image dan identiti. Okay, so ianya boleh direka bentuk dalam bentuk tanda, simbol, perkataan, muka taip, logo ataupun logo bertaip. Maksudnya brand ni boleh tulis je ataupun ada gambar, ada simbol. So kita boleh tengok contoh-contohnya. Okay, so jenis-jenis reka bentuk jenama. Tengok bentuk nama ni yang brand ni. Kita cakap ni guna brand ni. Bentuk cap mark ni macam tanda. Lagi bentuk cap dagangan, perseorangan. Lagi bentuk cap dagangan, trademark. So tengok macam mana bendanya, contoh yang kita masukkan yang cikgu explain tadi. Okay, yang pertama, jenama bentuk nama. Nama maksudnya dia menggunakan perkataan, nombor perkataan, huruf nombor, sekumpulan perkataan nombor. Contohnya ni, brand Saji, dia menggunakan perkataan CSR. Itu jenama bentuk nama. Okey, tengok yang kedua, bentuk cap. Cap ni macam logo lah ataupun simbol. Dan biasanya menggunakan warna lah untuk menunjukkan dia punya brand, iaitu contoh Produa. Okey ni, logo Produa dengan logo Tenaga Nasional, dia menggunakan bentuk cap kita panggil Okay. Yang ketiga, jenama bentuk cap dagangan berciri perseorangan. Ini orang yang memang nak brand guna nama dia. Iaitu contoh Tamim. Tamim ni apa? Kicap kan? Tamim dan Brahim. Okay, Tamim dengan Brahim ni, dia, Brahim ni awak tahu apa? Brahim ni orang yang membekalkan makanan di atas kapal terbang. Caterer. Macam catering atau caterer, caterer tu orang lah. Nama dia Brahim maybe, sebab tu dia gunakan Brahims. So dia letakkan memang logo dia dalam bentuk cap perseorangan, nama diri dia. Okay, next kita ada jenama bentuk cap dagangan, trademark. Trademark dia lah, iaitu dia ada bentuk nama, dia ada perseorangan dan digunakan cap dagangan mempunyai simbol R. Okey, simbol R. R tu maksud dia apa? Yang kecil tu. Cap dagangan. Contoh Ramli. Ramli ni apa? Ramli Burger. Agromas. Okey. So awak nampak cara untuk kita menjenamakan ada empat Kenapa kita kena belajar benda ni? Sebab awak akan buat awak punya jenama sendiri untuk awak punya artifak. Artifak tu ialah awak punya projek lah. Kita panggil artifak untuk istilah reka ciptanya. Okay. Dah nampak? Sekarang ni awak boleh fikir dah jenama apa yang awak nak buat tu, jenis macam mana anda boleh. Sebab itu tugasan awak nanti hari ni, buat jenama untuk diri sendiri dan awak punya produk. Okey, jadi ciri-ciri kita nak pilih jenama, sebelum awak nak buat awak punya jenama, awak kena tahu ciri-ciri dia. Okey, cikgu zoom sikit. Yang pertama
Bila cikgu bagi tugasan, mak, sekarang cikgu bagi tugasan itu, awak kena buat jenama awak. So, ciri-ciri yang awak kena tahu, awak punya jenama mestilah ianya pendek dan ringkas. Okay, ini yang pertama. Pendek dan ringkas, simple. Jangan panjang-panjang. Dia memiliki jenis muka tat yang senang dibaca. Mesti orang baca sekali terus senang. Boleh spell. Maksudnya boleh sebut. Tak susah. Okey, senang orang faham, ringkas. Yang kedua, mudah dikenali dan diingati. So brand awak tu orang sekali baca, sekejap lagi orang boleh sebut. Contoh tadi Saji kan. Jenama apa tadi? Saji. Senang kan? Saji. Dia dua je. Ibrahim. Apa lagi? Maksudnya jangan panjang-panjang, senang orang nak sebut bila-bila masa. Tu ciri dia. Yang ketiga, tiada unsur negatif. Jenama awak mesti yang baik-baik. Tak ada benda-benda yang nak buat provokasi ke nak apa ke. Tak ada. Selagi senang disebut dan biasanya maksud tu biarlah orang, maksud yang senang orang faham dan dekat dengan pengguna. Okey. Lagi yang keberapa dah ni? Ni empat. Lima, disukai. Okey. Awak punya brand tu, jenama awak tu mestilah orang dengar dan tertarik. Orang suka dengar. Macam mungkin perkataan dia klise. No. Perkataan dia klise pula. Bukan klise. Apa panggil? Alah, unik lah. Nampak macam, apa kita panggil? Macam dengar tu, macam bestnya. Macam uniknya, menariknya. Modern ke? Macam tu. Okay. Enam, bermakna. Okay. Nama tu mesti bermakna. Tak kata apa-apa je. Contoh, orang tak jenama rambutan. Memanglah ada makna. Maknanya buah rambutan. Orang biasa sebut. Sebab benda tu dah memang kehidupan harian buah rambutan. Jenama beras, jenama apa? Apple. Pisang. Cap arnab. Sebab apa orang guna jenama macam tu? Sebab benda tu biasa. Senang orang ingat. Dan ianya mudah disebut. So awak buatlah lain sikit. Janganlah yang yang macam kampung-kampung. Okay, sesuai. Yang terakhir sesuai. Jenama yang awak hasilkan mestilah bertepatan dan sesuai lah dengan perkhidmatan awak. Ada kalau kata buat perkhidmatan servis kan, guna jenama pisang. Mana kena pisang ni kan buah-buahan, makanan boleh lah. Kalau servis, buatlah jenama apa. Bird, burung, skybird. Maksudnya apa? Aku pun nampak. Uish, laju ni burung terbang kat awan ni. Macam tu. Biar nama melambangkan awak punya produk. Okay, so ini ialah ciri-ciri pemilihan jenama. Ada berapa semua? 7 ciri. So, bila awak nak buat tugasan awak yang pertama, membuat jenama awak dan logo, consider ciri-ciri yang cikgu beritahu ni. Okay, next kita tengok. Okay, untuk menghasilkan jenama produk yang baik, kekuatan sesuatu produk bergantung kepada kekuatan jenama. Okay, maksudnya kalau brand awak tu, nama awak tu baik, itulah kekuatan awak punya produk. Okay, sebab orang akan menilai, customer akan, pengguna akan menilai produk tu. Dengan nama tu, ia akan menilai produk awak. Okay, next kita tengok jenama pengeluar. Okay, jenama pengeluar ada tiga. Satu, jenama individu. Okay, dua, jenama keluarga. Tiga, jenama kombinasi. Kan awak perasan ada orang kan dia buat macam bas. Contoh bas. Bas adik-beradik. Senang je dia kira ambil adik-beradik dia, dia guna nama adik-beradik. Ada orang bas Halim and Shah. Dua orang. Bas Mahindran and Sun.
Contohnya kenapa? Dia kombinasi anak-anak dengan keluarga. Jadi memang ada tiga, John. Contoh dia kat bawah ni kita boleh tengok. Contoh yang pertama. Okey, yang pertama jenama individu. Okey. Jenama individu digunakan sekiranya pengeluar mempunyai keluaran apa ni? Sekejap eh. Okey. Pengeluar mempunyai keluaran yang berbeza serta berlainan dari segi kegunaan dan prestasi. Contohnya syarikat Delima Oil Products Sendirian Berhad. Okey. Meletakkan beberapa jenama kepada majerin, keluarannya adalah seperti Adela Pelangi. Maksudnya jenama individu ni dia satu syarikat dia Delima Oil syarikat dia, tapi dia ni buat banyak produk, tapi dia apa bagi nama lain. Contohnya dia buat majerin. Satu majerin Adela, satu majerin Pelangi. Itu yang dikatakan jenama individu. Okey. Kita pergi kedua, jenama keluarga. Okey, jenama keluarga ni contohnya dia produk yang berbeza dipasarkan dalam bawah satu jenama. Contohnya syarikat Ramli Food Processing, Ramli yang Ramli Burger tu. Okey, dia gunakan jenama Ramli kan? Tapi dia keluarkan produk dia seperti daging burger, Ramli, roti burger, sausage nugget, fillet ikan. Semua ni dia guna nama Ramli. Aha, satu. Walaupun dia buat banyak tapi dia guna Ramli. Tu sebab je nama keluarga dia tu Ramli. Okey. Next kita tengok. Jenama kombinasi. Jenama kombinasi ni combine. Maksud dia gabung jenama individu dan jenama keluarga. Contoh apa? Perusahaan Automobil Nasional Sendirian Berhad. Okay, dia menggunakan jenama Proton dan digabungkan dengan jenama lain bagi kereta-kereta keluarannya seperti Proton Perdana, Proton Izora, Proton Privé, Proton Saga. Maksudnya Proton tu tidak dihilangkan, dia kekalkan Proton tapi ditambah dengan nama lain untuk membezakan model-model lah. Perdana, Izora, Privé, Saga. Proton tu tetap ada sebab brand Proton tu nak dikekalkan. Itu kombinasi. Okey, boleh? So jenama ada tiga bentuklah tadi. Okey, now kita lihat logo produk. Logo ialah tanda keterampilan untuk syarikat. Sekejap. Okey. Logo tanda keterampilan. Maksud keterampilan maksudnya nak nampak lah syarikat tu dia punya personality macam mana kan. Okey, jadinya ianya kenalah unik. Unik supaya orang tengok tu tertarik dan dia membeza dengan orang lain. Dia cantik macam mana. Okey. Lepas tu kita tengok yang bawah logo ni ada berapa jenis. Okey, tengok. Logo merupakan satu gubahan berbentuk grafik yang ringkas. Awak bentukkan dia dalam bentuk asal ataupun bentuk macam mana. Tengok. Logo yang pertama, logo huruf. Logo huruf ni nama pun dah huruf. Maksudnya dia memang menggunakan huruf lah. MRCB. DRB Highcom. Okey, ini yang pertama. Logo huruf. Contoh yang dia ni. Okay. So dia gunakan huruf dan digubah untuk menjadikan perkataan. Okay. Yang kedua, logo simbol. Logo simbol ni dia menggunakan, dia sama dengan logo representasi. Merupakan simbol image, ada gambar untuk menerangkan sesuatu kumpulan atau tanda sukan. Contoh macam ASEAN. ASEAN ni dia gabungan kan? Gabungan negara-negara apa?
So dia banyak, contoh dia macam ada bentuk-bentuk-bentuk banyak ni sebab nak cakap itu gabungan. Kita semula kenapa dia guna anak panah? Nak nampak benda tu sentiasa recycle berpusing. Ha, nampak? Bila logo simbol, kita pun boleh baca dia punya sifat atau disiplin dia yang nak ditunjukkan. Lagi logo representasi atau kombinasi yang dalam bahasa Inggeris disebut pictoric logos atau pictogram. Contohnya logo BSN ni dia gabung antara tulisan dengan gambar. Ni gambar apa ni? Kalau awak tahu ni, ini pokok duit tau. Zaman dulu orang ada guna duit daripada emas gold, dia buat dalam bentuk pokok. Inilah gambar dia. Ha, kalau nak cari tengok kat Google. Nak tengok gambar sebenar pokok duit. Duit tu yang emas yang original gold. Okay. Ada logo yang digubah hanya menggunakan image. Dapat juga logo menggunakan dua bentuk sama ada logo huruf atau representasi. Contoh Malaysia Airlines. Dia menggunakan tulisan ni dan dia ada bentuk kapal terbang tu, image sikit. Ha, ini logo represent. Represent ni menunjukkan, menyembahkan apa yang dia nak, dia punya service lah. Contoh BSN ni kan tentang kewangan, banking. Jadi sebab tu dia guna gambar apa ni? Gambar pokok duit. Nak menunjukkan, nak represent dia punya company punya service. Kalau kapal terbang ni Malaysia Airlines, dia buat gambar apa? Macam kapal terbang kan? Ha, sebab nak nampakkan dia punya service penerbangan tu. Itu namanya represent. Logo represent.